Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang saya Syaib Amin dan bersama dengan saya Ustaz Hidayat Ismail. Selamat datang ke Faham Makna Bacaan Salat Program Syukran.com yang berbayar untuk anda. Uh, Ustaz silakan. Bismillah kita akan mulakan. Baik, baik. Kita mulakan insyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidil Mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in amma ba'd ba kita mulakan dengan apa ni bila kita mula solat ni perkara pertama sekali adalah yang kita sebut di sini takbiratul ihram ha ramai orang faham takbiratul ihram tu apa angkat tangan ni ha kan angkat tangan ha, ni takbiratul ihram sebenarnya takbiratul ihram itu merupakan lafaz lafaz ini adalah sebutan sebutan dia adalah Allahu akbar ini sebutan dia dalam madhab Syafi'i kita memahami bahawa lafaz sebutan Allahu Akbar ini perlu untuk disebut. Kan pada permulaan solat kita first kali nak solat dia mesti sebut Allahu Akbar dengan kadar yang sekurang-kurangnya dia sendiri dengarlah. Mana dia sendiri tahu yang dia dia, dia disebut. Walaupun bukanlah mesti betul-betul sampai pada pendengaran Allahu Akbar ha, macam Sekurang-kurangnya bila dia ucapkan dia keluarkan kita boleh rasa sendiri Allahu Akbar. Kita boleh dengar sendiri. Yeah, kita boleh tahu yang kita keluarkan perkataan tersebut So takbiratul ihram membawa erti sebutan atau lafaz Allahu Akbar itu sendiri Dan ini merupakan rukun So maknanya kalau orang tu dia hanya Dia hanya ni kira just go back basic lah eh Mungkin ada yang kurang faham macam anak-anak yeah. kan Dia main angkat tangan yes. je terus Tapi macam dia yeah. tak keluar pun that word Allahu Akbar Itu uh, tak kesah eh sebenarnya Pasal lafaz kan itu dikira tak berarti ihram? Ya, setiap ah, okay. Haa, ah, betul. Tak nah, salah ah, sekiranya tak disebut. Mm -hmm. Jadi kita ajarkan anak-anak kita kan daripada awal kita selalu sebutkan mm -hmm. takbir. Kita, bila kita kata takbir tu, kita kena highlight kepada mereka. Kita kena kata, kena sebut Allahu Akbar. Yang first ni lah. Ah, jadi kita mm -hmm. kena bezakan ataupun But fahamkan kepada mereka sebab ada dua jenis takbir. Ada satu takbir ihram. Seperti yang mm -hmm. pertama yang kita sebut ni. Bila nak masuk solat tu takbir ihram. Ada juga takbir namanya takbir intiqal takbir perpindahan. Nah, itu ketika mm -hmm. kita nak sujud, Allahu Akbar, bangun daripada sujud, Allahu Akbar. Itu tidak termasuk dalam rukun solat. Maknanya kalau seorang tu dia tak baca, ha, ya, dia kata main bangun je gitu, solatnya masih sah. Solat tu masih sah. Tapi yang pertama tidak. Ha, takbiratul ihram ni dia rukun. Sebutan takbiratul ihram itu rukun. Kita pergi yang kedua kedua pula lah. Bila dia sebut takbir, dia sebut lafaz Allahu Akbar, maka ada pergerakan pula yang mengikuti uh, lafaz Allahu Akbar tersebut. Iaitu angkat tangan lah kita biasanya sebut so Allahu Akbar. Okay. Kita kena faham, bila yang dalam pergerakan ini pula, dia bukan bahagian rukun. Okay. Sekarang ni pergerakan ni bukan bahagian rukun. Yang sebut Allahu Akbar tu mesti pergerakan pula mm. bukan. Mm. Bila kita kata bukan ni, kita jangan faham yang, oh bukan eh, bukan tak payah buat lah eh ha, bukan begitu sebab mm. Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sebutkan dalam solat kan sallu kamaraaitumuni usali solat seperti mana kamu melihat aku solat. So kita tak melihat bagaimana Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam solat depan mata kita. Mm. Jadi kita akan berpandukan apa yang disebutkan oleh para ulama. Bila kita lihat takbir, kalau kita compare dengan mazhab yang pelbagai, mereka semua ada pandangan yang pelbagai macam mana takbir tersebut. Saya baru je kemarin minggu lepas solat di kuliah Zuhur di Masjid Jamik Queenstown, sebelah saya seorang daripada afrikalah jadi bila takbir hmm. Allah kat tangan lah. Allahu akbar tapi kat bawah tangan dia hmm. jadi kita akan kat, lihat Bawah-bawah. Bawah, bahu bahu eh gini oh. ah bukan maksudnya diangkat seperti biasa Allahu akbar tapi dia tak letak ah dia tak letak, oh, letak okey tak letak dia, dia terus straight saja ah okey Ah, jadi itu pada kebiasaannya mereka-mereka uh, kalau dia Afrika macam sama kita kalau hmm. kita di South East Asia kita uh, lebih banyak uh, menggunakan kaedah uh, fikah matahab syafi'i di Afrika ni mm. kebanyak menggunakan kaedah fikir mazhab Maliki. Jadi mazhab Maliki style dia mm. begitu. Jadi kita akan lihat mm. ada banyak bila kita baru tadi kita sebut Allahu Akbar takbir okey. Memang clear satu rukun. Sekarang angkat mm. tangan nak sampai ke mana tangan ni? Yang kita contoh mm. saya rapatkan sikit macam gini kan. Jadi nak sampai ke mana tangan kita ni? Ini telinga kan. Dalam hadis menyebutkan yeah. bahawa supaya jari-jari tu sampai ke daun telinga. Sehingga kan para ulama pun bisa pendapat sama ada jari yang terakhir ini yang paling rendah ni sampai ke batasan ini. Eh, ini kita tak buatlah macam ini tapi saya nak tunjukkan jarak dia lah sampai ke kawasan ini ha, begini jadi nampak tinggi ha, kita nampak tinggi macam ini mostly dalam mazhab syafi'i beginilah diangkat ha, melafazkan sampai pergerakan kita angkat sampai melebihi paras tinggi telinga paras tinggi telinga tu dia bukan atas lah maksudnya sampai ke kawasan telinga ni begini jadi seolah-olah kita faham macam tangan kita ni sebelah dengan telinga Exactly. Mm. Ha, macam itu. Mm. Tapi ada juga sebab yang melihat bila Nabi SAW sebutkan jari itu, dia maksudkan jari di atas ni. Jadi di sini saja. Ha, di sampai paras ini. Ha, yeah. Jadi parasnya sampai juga ke daun telinga tapi mengikut jari yang tertinggi ni. Jadi adalah yang yeah. takbir begini. Cukup. Jadi itu tidak perlu di uh, maksudnya dia tidak sampai menjadi satu isu yang besar. Kadang-kadang di dalam bab solat ini sendiri pun, dalam apa bab lah mm -hmm. Contoh bab solat pun kita akan mula melihat eh ini solat macam gini lah tak betul lah, yang ini macam ginilah tak betul lah. Jadi langkah kita yeah. adalah untuk bila melihat sesuatu yang baru di dalam agama eh, mm -hmm. bila melihat sesuatu baru ni kita akan tengok dulu, eh inilah ini lain ni saya tak pernah nampak. Saya akan kaji dulu. Yeah. Ah, kita okay. akan tengok dulu. Itu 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 sepatutnya yang dilakukan aa, oleh kita lah. Mm -hmm. Kerana mungkin saja rupanya ada banyak lagi tata cara yang lain. Jadi yang lah sampai ke telinga. Ini bukan rukut. Nanti letak balik, letak pula. Letak, letak, letak di sini dia, pun. Eh? Ada beza-bezanya. so bila kita letak di sini ni, aa, dalam mazhab syafi'i lah umum kita letak, letakkan di antara sadar, di antara dada dia dan juga bahagian bawah badan dia. Jadi di tengah-tengah. Kita macam kalau kita kata kat perut lah. Senang. Kalau bahasa mudah lah kita sebut ada ha, kat perut gini. Ada yang letakkan kalau mazhab Hanafi di bawah perut. Ha di perut hmm. tu maksudnya eh, kalau kita ni di antara dada dan perut lah, eh kita kata eh, di antara dada dan perut kan. Jadi kita uh, letak in between lah. Normal punya letak macam tangan kita ni tak ter naik tak turun tak apa gitu. Just right angle. Ha, tangan kita ni L shape gitu je, straight. Okay. Hmm. Dalam mazhab Hanbali, dia letak atas di sini di dada. Dalam mazhab Hanafi letak di bawah perut. Uh, jadi kalau kita pergi ke masjid-masjid misalnya uh, masjid Malabar, kalau kat sini adalah masjid Mad Hanafi eh? so, masjid Malabar, macam mana kita akan lihat oh dekat bawah letak, ataupun kawan-kawan Bangladesh ke kan, dia lihat Allah buat dia kat bawah sikit, nampak dia kat bawah sikit ha, uh, bukanlah bawah sangat hmm. tapi boleh nampak beza sedikit jadi ini semua perbezaan-perbezaan yang mungkin kita akan nampak uh, seharian dalam kita melaksanakan solat, apatah lagi kalau seorang tu dia pergi umrah ah dia nampak ya. lagi banyak orang daripada uh, bahagian dunia yang pelbagai ni kan jadi akan nampak perbezaan-perbezaan ini. Ha uh, so first first kali kita faham bila kita sebut Allahu Akbar satu lafaz yang memasukkan kita di dalam solat. Kenapa nama takbiratul ihram? Uh, kenapa orang-orang ya. tanya apa sahaja yang panggil takbiratul? Takbir tu Allahu Akbar. Takbir tu adalah lafaz Allahu Akbar kita panggil namanya takbir. Takbir ini di sini kawasan ini maka ditambah dengan nama al-ihram maksudnya mengharamkan. Okey, takbir hmm. atul ihram ni memisahkan kita daripada dunia luar. Uh, memisahkan hmm. kita daripada perbuatan yang kita boleh buat yang halal Kita boleh makan, kita boleh minum, kita boleh berbual Tapi bila kita sebut nak solat kita sebut Allahu Akbar Kita diharamkan untuk bercakap, uh, berbual, makan, minum dan seumpamanya Kerana itu membatalkan solat